pekerja di bahagian front line yang diamalkan beberapa hotel yang bersifat terbangsa di Malaysia. Kau ngajar dan tidak bertanggungjawab kan? Mungkin apa antara langkah yang boleh diambil daripada pihak? Ya, kita punyai undang-undang tubuh, basic laws, itu perlembagaan kita. Kita melihat kalau benar ini merupakan satu arahan ataupun SOP, maka dia telah melanggarkan kita punya akta. Bukan melanggar akta, kita melanggar perlembagaan Malaysia kita. Di setiap negara punyai undang-undang tubuh ini, dan apa juga aktiviti yang dilakukan di sebuah negara tidak boleh bertentangan dengan perlembagaan itu. Jadi kalau ini benar-benarlah merupakan SOP, sebab tu saya kata kau ajar, datang ke negara orang, hormatlah sikit apa yang ada dalam kita punya akta ini. Dan ini merupakan satu bentuk diskriminasi, kerana dalam perlembagaan jelas menyatakan bahawa tidak boleh berlaku diskriminasi atas apa-apa alasan sekalipun, sama ada agama, bangsa, bahasa dan lain-lain lah, jelas tersebut. Dan saya juga tidak fikir sebenarnya, iaitu syarikat-syarikat antarabangsa yang terdiri daripada syarikat-syarikat yang mengamalkan human rights, di mana human rights juga termaktub di dalam perlembagaan mereka. Saya tidak fikir iaitu syarikat-syarikat antarabangsa mempunyai SOP yang melarang seseorang menggunakan tudung. Saya tidak percaya. Alasan yang diberikan oleh MAH itu adalah tidak betul. Saya nak kalau boleh mereka tunjuk. Kerana kita tahu bahawa kalau syarikat, saya sebut tadi, syarikat yang besar-besar ni, hotel chain ni, dia datang daripada Amerika, Britain, yang sememangnya merupakan negara-negara yang kuat menekankan tentang equality before the law, human rights dan lain-lain. Jadi kalau itulah merupakan amalan mereka di negara mereka, saya tidak fikir mereka menggunakan syarat yang demikian kepada hotel-hotel mereka yang beroperasi di negara-negara yang lain. Dan tentu mereka juga menghormati undang-undang di negara yang lain. Jadi kepada saya lah, kalau sesiapa yang nak mempertahankan bahawa ini merupakan SOP, saya rasa dia pengajar lah. Terutama sekali kalau dia warga negara Malaysia, pertama sekali dia kena lakukan, kalau benar-benar itu ada SOP, dia kena protes kepada syarikat berkenaan. Beritahu kepada mereka, ini merupakan budaya kami di Malaysia. 60% daripada penduduk negara ini adalah beragama Islam. Dan sudah tentu pakaian Islam itu merupakan satu pakaian yang diamalkan oleh 60% penduduk di sini. Sudah menjadi biasa. Jadi mengapa mereka nak datang ke sini dan membuat syarat pula bahawa tak boleh pakai tudung? Apa salah ni? Adakah kalau kita telanjang, bogel lebih baik daripada kita bertudung di kaunter tu? Itu saya nak tanya lah. Tapi pada saya, rakyat Malaysia yang cuba nak pertahankan ni memang kurang ajar lah. Itu aja.